Hadirin yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, kita sedar bahawa sejak pentadbiran dan pengurusan yang berkualiti dan cemerlang akan memerlukan kepada peraturan dan etika kerja yang khusus, kerana tanpanya sudah tentunya warga kerja yang menjalankan tugas dalam pentadbiran sesebuah organisasi akan bertindak sesuka hati tanpa mengikut peraturan dan undang-undang sehingga boleh. Rock-a-bye baby on the treetop.